Get ready for the next battle. Vamos lá! Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight! KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Out 1. Fight. Round 2. Fight. Yeah.
KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Yeah.
Round 4. Fight. Fight.
KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round 2.
Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Out 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Yeah.
Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. Round 4. Fight. Yeah.
Round 4. Fight. Yeah.
Yeah.
KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Out of one. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Yeah.
KO. Corre de volta pra sua mamãe.